giant excavator. Okay, jap, betul. Depan. Eh, excavator kambing. Kita fight lah. Nak aku landing dekat T3 lah. Boleh. Boleh lah. Okay. Terbang tinggi sikit. Kau nak terus kamu kau zia pergi dekat jalan excavator. Itu lagi best. Nak lah. Tak try lah. Itu lagi best. Try lah. Lagi bernas yang tu. Daripada nak lawan bolti dia macam gini, malah aku. Itulah. Berhenti tu kat situ. Bullet dia tak cukup nak spray 3 orang mati terus tak? Betul. At least kita salah seorang mati lah ni. Kasilat je. Okay, lah. Aku tinggi sikit ni. Dia dekat tu, dia dekat airdrop tu. Dia dekat airdrop. Nampak airdrop tak? Try lah. Lepas tu kita landing atas dengan jalan excavator je. Standby lah. Oh, that's... Tu mati dia! That's unfortunate. Bampak dia! Bodoh lah, kabel dia tak render, bodoh. Kabel dia tak render. Koyak lah, bodoh lah. Bampak dia, bampak dia. No, thanks guys. Bampak ah. Sakit hati main macam tu. Dia tak render tu, bapak dia sumpah.